Assalamualaikum. Hello. Welcome aboard. Buat laundry. Pakai tali pinggang. Nampak tak? Macam seram je dia pakai tali pinggang. Tak, aku kena mucak bawah ya. For the ride. Bah, takut tak? Zah, kenapa dia kasi macam ni Zah? Kenapa dia kasi? Dia kan nak adventure hari ni. Ikut lagu. Kak, saya nak cari barang lah kak. Kak nak cari bunga lavender. Oh, akak ke kebun. Bunga ke kebun. Kata kereta kita orang dekat 20 angkut. Dia ingat kita orang, dia ingat Izzah belum balik lagi. Padahal Izzah memang dah tinggalkan kita. Izzah memang betul dah tinggalkan kita. Bas pun dah tinggalkan kita. Kita belakang bas teh. Sekarang ini kami masih lagi berdiri di belakang bangunan stesen bas. Kerana agak susah untuk menuju Farhana. Jadi macam rumah. InsyaAllah berjaya. Dia ada dekat. Sambil kita ambil lagi 18 minit. So kita rasa kalau tunggu 18 minit baru kita keluar sebab kita dekat sana nak jumpa balik dah. So semoga berjaya. Jumpa lagi. Mana yang menipu Yasmin? Okay, bye. Selalu kena ambil 10 minit lagi. Dia gigit nyamuk dan... Oh, tak apa, dah gatal gila ni. Seluruh dah merah dah. Izzah dah lempang. Ada nyamuk. Haa, gatal. Nak pergi tu macam ni. Kita kena tahu dah bila kita akan sampai. Kita dah sampai akhirnya ni. Tak. Berapa minit? 20 minit. Kita pun nak ke. Sampai dekat ke. 15. Kita
dengan nervousnya kita orang akan hampir nak reveal company pun. Yes. Tak pernah tengok orang record video pun. Yes. Okay, harap berjaya lah tipu Fahana. Sini sikit lah. Tunggu dia. Dah tiba. Oh my god guys, dah tiba. Apa mana? Tu. Cepat. Tu. Mana dia? Cepat. Dia dah tak ada. Diri kat sini awal-awal. Buat apa sekarang ni? Tengah panggil Uber. Sebab? Sebab kita kena tinggal bas dua kali. Satu sebab Fahana, dua sebab Fahana. So, kita orang tengah tunggu Uber. Dengan rendah hatinya. Sekejap, ni bukan minyak tau. Ini air mata. Lain kali, jangan niat jahat, okey? Okey. Sentiasa niat baik. Kita berpesan saja. Yes. Sahaja. Ambillah pelajaran. Yes. Jangan nak troll kawan lagi tak baik, okey? Kawan jelah kawan. Kita troll lagi lepas ni kita sampai, kita buat-buat dah sampai lama. Tak. Dah selamat. Good. On the way untuk second troll. Okay, dan yang baru apa waterproof ni? Ni asing sebenarnya. Yes, tapi nampak sepadan sangat dengan layak tu. No, okay. Tak boleh. Tak boleh jauh-jauh sebab layak pendek. Boleh pakai dengan mandi. Yes, nanti lepas ni kalau awak Siza kalau dia kata tengah mandi, jangan pelik lah. Kalau ada mandi. Itu masalah dia. Dengan selamatnya Jayers nak pusing cari air sebab pegang air Fahana ni rasa haus gila. Tekat. Mak, sesat ke? Sesat ke? Aku penat. Thank you. Kau buat apa? Saya sedih.
No oil, buat apa tu? Sendirinya mana? Dah mati eh. Nak order. Nak order. Bukan makanan tau, kita nak order food. Food. Excuse me. Follow my lead. Menyampahnya. Alright, whatever. Measure loser. Dah haru tak? Tak, dia warna orange. So dia macam lain, you know? Natural gitu. Janganlah buat muka. Okay, dah. Kemam. Pergi dentist please. Darah dah tu. Tak, dia okey. Tapi kenapa kena gigi? Okey weh. Kenapa kena gigi? Teroris. Sting. Wanted. What's it called? Corset. Towel. Guardian towel. Apa banyak bukan, Cak? Comel ni. Kenapa nak ambil gambar? Cek. Okay. It's okay. I said it's okay. Sorry.
Mak marah, mak marah. Tak marah. Kau nak buat apa? Dia nak ambil gambar dengan Esther Bunny tu. Okay, kau okay, yang nak, okey? Tada, Tirodi. Kiro. Okey. Kau dah belun tu? Nampak dia boleh belun? Nampak. Ha, nampak. Oh, baru sedap. Aku baru sedap. Ketiga eh. Agenda habis, agenda kita sampai. Kafe yang kita cari sepanjang hari. Lepas treasure. Dia masa mana ni? Dia tak tahu. Nyawi-nyawi ikan je memori. Memang so fun. Coklat sedap. Saya nak patahkan bagi tahu sikit. Dia suruh aku makan. Aku patahkan dah. Ya. Tengok pun lawa. Masih lah ke? Kita pergi.
Nah sini. Finally dah sampai. Finally after tak tahu berapa jam. Oh, tapi oh, tapi daripada Wai sampai ke sampai ke Sunway, sampai ke Grab, sampai ke Yes like that. But catch. Yeah, dekat kamu lah. Kau punya level yang sini. Kau punya level yang sini. And don't forget to give it thumbs up. Yes, tampak. Comment below. Yeah. Influencer 2018. Share this link with your friends. Yay. Kantoi. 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 Kantoi.